Assalamualaikum semua. Okay guys, in today's video, Ira nak share dengan korang cara memilih shade foundation part 2. Okay, cara yang betul untuk check sama ada shade tu sesuai dengan kulit korang. Korang boleh swatch warna foundation tu di bahagian rahang. Bukan swatch di pergelangan tangan tau. Okay, jom Ira nak swatch Multi Glam Aqua Foundation by HAUS Cosmetics. Kulit Ira adalah warm undertone dan skin tone medium. Ini shade yang paling sesuai dengan kulit Ira. Okay, so korang boleh nampak tak? Warna ni sangat perfect dengan Ira punya skin. Okay, jom kita nak habiskan blend. Okay, so sekarang semua dah dapat. Oh wait, guys, another tips Ira lupa. Kalau you all plan hari tu nak pakai tudung lebih cerah, macam tudung warna putih ataupun cream ataupun peach, you all boleh pakai warna foundation satu tone lebih cerah daripada kulit asal. So, Ira harap video ni dapat membantu korang. Jangan lupa untuk follow, like, comment dan copy link tau. Bye!